tau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Sebelum kita memulakan majlis, saya bagi pihak penganjur mengalu-alukan kehadiran para guru, para pegawai bahagian pendidikan menengah mara serta para pelajar yang dikasihi sekalian. Untuk webinar kita sesi ketiga program Skor A Star Chemistry IGCSE 2021 yang dianjurkan oleh unit kimia bahagian pendidikan menengah mara. Sebelum kita meneruskan program perkongsian kita pada hari ini, suka untuk saya mengumumkan kepada semua pelajar, para pelajar boleh menggunakan ruangan Q&A untuk sebarang pertanyaan mengenai topik webinar pada hari ini. Sesi ini juga akan direkodkan oleh tim teknikal dan boleh ditonton semula. Link kehadiran juga akan diberikan pada akhir slot ini. Bagi memulakan program pada hari ini, marilah kita bersama-sama membaca Al-Fatihah. Semoga program ini dapat memberi ilmu yang bermanfaat kepada pelajar dan semoga program kita berjalan lancar dan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Al-Fatihah. Syukur kehadrat Allah SWT dengan limpah dan kurnianya webinar A Star Chemistry IGCSE 2021 dapat dilaksanakan pada malam ini. Selamat datang kepada penceramah kita yang berbahagia Cikgu Muhammad Idris Muhammad Noh, guru kanan kimia dari MRSM Batu Pahat. Beliau merupakan seorang guru yang sangat berpengalaman memulakan kerjaya sebagai guru kimia pada tahun 2015 hinggalah sekarang. Untuk program kita malam ini, Cikgu Muhammad Idris akan memberikan perkongsian berkenaan dengan topik chemical reactions. Okay. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Cikgu Muhammad Idris Muhammad Noh bagi berkongsi ilmu dengan kita pada malam ini. Dengan segala hormat yang dipersilakan. Okey, baik. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Dan selamat malam. Yang saya hormati pegawai daripada bahagian pendidikan menengah, okey, Mara, okey, cikgu-cikgu daripada MRSM dan juga ilmu kandungan MRSM, okey, dan juga semua pelajar-pelajar yang saya kasihi sekalian. Okey. Jadi terima kasih kerana sudi menghadiri ke webinar chemistry yang ketiga, webinar A Star chemistry yang ketiga, right? So di mana kita dah jalankan yang dua kali sesi webinar sebelum ini. Jadi saya ucapkan terima kasih kerana sudi lagi hadir. Okey, jadi perkenalkan diri saya Muhammad Idris bin Muhammad Noh. Okey, kalau boleh nampak di kamera ni inilah saya. Sebab apa nanti bila waktu saya mengajar, waktu saya kita punya sesi webinar ni, saya tak boleh nak on sekali dua kamera. Jadi saya terpaksa tunjuk muka terlebih dahulu supaya awak kenal lah. Kalau awak tengok yang ada dekat poster tu berlainan sikit dengan yang dekat sekarang ni kan. Sebab apa kita biasalah kita waktu KP ni, okey, saya percaya awak adalah pelajar form 4 sekarang, pelajar MSM form 4 yang di mana awak adalah pelajar fully kita panggil fully pandemik. Sebab apa? Dari start form 3 kita menghadapi pandemik, form 4 pun menghadapi pandemik. Okay, saya doakan awak semua cemerlanglah untuk IGCSE pada tahun ini insya-Allah. Okey, jadi sesi hari ini adalah di bawah topik kita adalah topik chemical reaction. Okey, chemical reactions. Yang saya share screen terlebih dahulu. Okey, sebelum kita mula tadi Rustia tadi dah ada beritahu, nanti kalau ada apa-apa masalah awak boleh tanya ataupun ada apa-apa perkara awak nak tanya, boleh terus saja ke Q&A, ada button yang ada button ikon kira macam ikon soal jawab di situ, awak just klik saja boleh terus tanya di situ. Okey. Baik, so hari ini kita akan membincangkan berkenaan topik chemical reaction di mana ini adalah topik yang besar, di bawah 3 topik iaitu topik rate of reaction, okay, reversible reaction and redox reaction. Okay. So as you can see here, okay, the image yang saya paparkan di depan awak ni adalah sebuah image. Okay, kalau awak tengok ni agak menakutkan. Ada orang kata
apa, ini apocalypse. Apocalypse tu adalah tanda-tanda hari kiamat. Mungkin tapi ini ada, kalau awak tengok kat sini, dia adalah salah satu ilustrasi di mana berlakunya pengeboman nuklear. Okey, nuklear apa kita atau kita panggil sebagai bom atom lah. Okay. Ini kita panggil massive reaction, massive chemical reaction ataupun exothermic reaction yang terhasil daripada chemical reaction lah. Okay, so kenapa penting topik ini adalah di mana apabila awak nanti memegang jawatan sebagai chemical engineering ataupun apa-apa part sebagai di site tak kisahlah di nuclear site ataupun di fuel site. Okay, so awak sebagai chemical engineer, awak bertanggungjawab untuk mengendali sesuatu tempat supaya tempat itu selamat daripada massive explosion. So penting topik ini untuk akan datang. So the basic knowledge berkenaan dengan chemical reaction adalah inilah, topik inilah, rate of reaction, reversible reaction and redox. Dan kebanyakan topik ini kita sentuh pada rate of reaction. So saya cuba compress untuk tempoh 2 jam ini. Kita cuba tengok basic knowledge start daripada konsep yang boleh membantu awak untuk menjawab soalan-soalan IGCSE, insyaAllah. Okay, kita cuba sama-sama lah. Okay, apa-apa soalan nanti tanya dekat Q&A. Okay, so at first we look first for a topic rate of reaction. Okay, topic of rate of reaction before we go for a reversible reaction and reversible reaction dan juga rate of reaction. Alright, so at first before we start, okay, we must know the definition of rate of reaction. Okay, which is the definition of rate of reaction is the amount of product converted into reactant in a given time. Okay, maksudnya kita nak tengok sesuatu tempoh tindak balas itu dalam satu tempoh masa yang ditetapkan. So dalam tempoh tindak balas itu berlaku, berapa waktu yang diperlukan untuk tindak balas itu habis. Sama juga seperti kelajuan, kan? Tempoh kelajuan dalam 100 meter, berapa saat kita boleh habiskan. Itu adalah kelajuan. Yang ini adalah berkenaan dengan kelajuan tindak balas. Okay, alright. So how can we know the rate of reaction is high or low? Okay, the term that we use for chemical reaction is high or low, bukan slow or fast. Okay, rate of reaction, the term that we use for chemical for rate of reaction is high or low. Either the rate of reaction is high or low. Okay, ini terms yang kita gunakan, not fast or slow. Okay, biasa pelajar-pelajar gunakan fast or slow ni. Okay, the rate is fast, the rate is slow. So kena ubah tu lah. Okay, so kita biasa gunakan high or low. So how can we know the rate of reaction is high or low? Okay, so kita nak dia dalam bentuk numbering, quantity. Okay, so macam mana nak dapatkan dalam bentuk numbering or quantity? Okay, so kita express dalam bentuk number dengan menggunakan by using a formula. So what is the formula of rate of reaction? Okay, the formula of rate of reaction is the amount of reactant used or the amount of product formed over time. Okay, so the unit we must use here, okay, it doesn't matter, it depends on the question. Kadang kat sini dia beri amount of reactant mungkin dalam volume. Okay, mungkin dalam volume, mungkin dalam mass. Okay, time mungkin dalam per week. Okay, week, second or minutes. Okay, it depends. Okay, as long as the final answer you write the correct unit. Okay, right? So we look for the exercise. Okay, how to use the rate of reaction formula. Okay, so kita boleh tengok exercise ni, right? The reaction of excess of calcium carbonate with 1.0 concentration of hydrochloric acid, sulfuric acid produce 120 cm3 of carbon dioxide gas in 35 seconds. Calculate the overall rate of reaction. Okay, so macam mana nak apply formula rate of reaction? So rate of reaction is equal to, okay, tadi apa? Mass, sorry, reactant or product divided by time. Okay, quantity. Okay, quantity of reactant or product divide time. So
based on the equation given. So kat sini ini adalah 120 cm3, ini adalah number of quantity of product being produced from the chemical reaction divided by time. Time kat sini berapa? 35 second. Okay, so 120 cm3 divided by 35 second. So you will get 3.43 cm3 over second. That's why yang saya cakap tadi, the final unit of the reaction depends on the unit given by the question. Awak nak convert boleh, tak convert pun tak apa. Sebab apa? Ini bukan fizik. Kalau fizik je memang dia nak standard unit lah, SI unit. SI unit. Okay. So how to get the amount of reactant used and the product gain? Okay, macam biasa, macam yang saya cerita tadi, quantity ni macam mana kita nak dapat? Okay, takkanlah kita tiba-tiba dapat tak so kita gain, kita dapat maklumat itu, quantity itu melalui eksperimen that you are perform in lab. Okay, unfortunately untuk awak tak dapat nak buat eksperimen itu dalam lab. Mungkin ada yang sempat buat, mungkin ada yang tak sempat buat. Alright, so ada 3 eksperimen penting dalam topik rate of reaction ini yang perlu dibuat di dalam lab. Okay, so first experiment adalah eksperimen the calculation of mass being used up. For example, the reaction between calcium carbonate chips, okay, reaction between calcium carbonate chips with hydrochloric acid. So this chemical reaction will produce carbon dioxide gases. Okay, the carbon dioxide gases will be released to the atmosphere. So what happen? There will be decrease in masses by time. Okay, yang itu kita kirakan. Okay, yang itu kita akan collect dia punya data. Another experiment. Okay, another experiment. This is what we call SD, water displacement method. Okay, water displacement method. Okay, so untuk eksperimen ini, okay, eksperimen di mana kita nak collect gases. Kita nak collect gases, the quantity of gases by time. Okay, quantity of gases by time. Eksperimen ini juga kita boleh gantikan, kita boleh gantikan measuring cylinder menggunakan burette. Okay, ataupun kita boleh gantikan juga menggunakan syringe. Okay, depends. Sebab dalam mostly dalam IGCSE kita gunakan measuring cylinder ataupun inverted measuring cylinder ataupun syringe. Tapi dalam SPM kita gunakan burette. So tak ada masalah nak gunakan yang mana-mana. Okay, alright. Alright, so another experiment. Okay, another experiment measuring amount of light passing through. Okay, some of experiment, okay, some of reaction, they will produce precipitate. They will produce precipitate. Okay, mendapkan. Okay, which is precipitate is in the form of solid. Okay, apabila asalnya solution, okay, berlakunya tindak balas, solution itu adalah clear solution. Clear solution di mana light can pass through. Okay, apabila A plus B, it will form precipitate. So what happen? This precipitate dia akan block, dia akan block sinaran cahaya. So what happen? Kita tak akan boleh nampak tanda X lah di bawah ni. Okay, so ini adalah another reaction. Ini adalah biasa kita gunakan eksperimen ini untuk factor of concentration. Lagi concentrated bahan tersebut, lagi cepat kita akan lagi cepat tanda X itu akan hilang di bawah pandangan kita. Okay, ini adalah 3 eksperimen penting lah. Okay, kemudian kita akan pergi kepada interpretation of graph, interpretation of rate of reaction graph. Okay, contoh ni adalah contoh continuous graph of rate of reaction. Continuous graph of rate of reaction. Okay, lepas ni kita akan belajar macam ni kita nak buat rate of reaction punya graph. Okay, but first kita mesti interpret dulu daripada graph ini. So how to interpret rate of reaction data from graph? Okay, so based on its slope, based on its gradient. Okay, based on its gradient. Okay, the steeper the gradient, the higher the rate of
reaction. Untuk single graph ini kita boleh bahagikan kepada 3. Okay, so apa yang awak boleh analyze, let's say the y-axis kita labelkan dia sebagai amount of gases. Okay, amount of gases centimeter cube, contoh CO2, okay, centimeter cube. Okay, x-axis ni adalah time taken. Okay, so kita boleh bagikan dia kepada 3 stage. At first stage ini adalah at the initial. Okay, okay, yang hujung yang nombor 3 ni adalah final. Okay, initial, final. Alright. During the middle, okay, middle of reaction. Okay, so at initial, apa yang awak boleh kaji daripada, apa yang awak boleh interpret daripada graph ini, so awak boleh tengok the gradient, okay, gradient of each stage. At the first stage, awak ambil yang tengah-tengah ni, okay, kita boleh tengok daripada dia punya gradient. So nak dapat gradient daripada curve graph, awak kena buat tangent kan, kena buat tangent. So tarik dia, awak dapat tangent dia, dapat tangent graph dia. Okay, so at the second, cuba buat tangent. Right. The steeper the graph, the higher the rate of reaction. Right. So at the first, at the initial, okay, the rate of reaction is the highest. Okay. Highest. Okay. Okay. At the second, at the middle of the reaction, the rate is the lowest. Okay. So at the final, rate is equal to 0. Why? Because the slope is equal to 0. The gradient is equal to 0. M equal to 0. That's why rate is equal to 0. Why? Because there is no more reaction happen. Okay. Dah habis dah. Semua dah bertindak balas. Okay. So at the initial is the highest because of the gradient is the steepest. Yang paling curam sekali. Okay. So itu single graph. So macam mana kalau awak diberi multiple graph ataupun 2 ataupun 3 ataupun lebih daripada 3 graph. So example saya labelkan ini sebagai 1, graph number 1, graph number 2, graph number 3. So how can you interpret from this graph which graph is the highest rate of reaction? So macam biasa kita punya konsep kita lihat pada gradient. Okay. Find the steepest gradient yang paling curam. Okay. Contoh ini adalah gases. Okay, gases, centimeter cube, okay, volume of gases, ini adalah time, right? So cari yang paling curam, yang mana yang paling curam? So kita ambil satu point yang sama, kita buat slope, kita buat grade, tangent of graph, right? So kita lihat, bila kita lihat yang paling curam itu adalah yang paling tinggi dia punya rate of reaction, which is graph number 1, graph number 2, graph number 3. Okay, so 1 is the steepest. So graph number 1 high, the highest rate of reaction, highest, high, lowest. Right? Okay. Right? So we try to do an exercise. Okay, this is a sample question of a past year IGCSE question. Okay, past year paper 6. Okay, biasa yang melibatkan graf ni adalah soalan-soalan daripada paper 6. Okay, the experiments were carried out to show the factor affect the rate of decomposition of hydrogen peroxide. Ni salah, nanti minta tolong betulkan H2O2. In each experiment, the volume of gas produced was measured every minute for 10 minutes. Experiment 1, the student used a mixture of 50 centimeter cube of hydrogen peroxide, 50 centimeter cube of water, and 1 gram of manganese oxide at a room temperature of 20 degrees Celsius. The result were plotted to obtain the graph shown. Okay, there is also experiment number 2. The students repeated experiment 1 but did not record how much each substance was used. The points were plotted on the grid. So the question is complete the graph for experiment 2. So soalan dia complete the graph for experiment
Okay, macam mana graf dia? Graf dia adalah begini. So berhati-hati, mungkin masuk dalam exam, mungkin sebab kebiasaan topik rate of reaction ni banyak yang tanya dalam graf. Dan tak semestinya dia adalah continuous graph. Mungkin dia ada minta awak untuk plot straight line graph, base fit line, kita tak tahu. Okay, ada pernah keluar soalan, So how to draw this graph? Okay, so untuk continuous graph ini, okay, rate of reaction, kalau dia continuous graph, mesti graph dia akan cantik seperti ini. Okay, let's say kalau untuk graph yang eksperimen tu ni, okay, ada satu point yang lari daripada line dia, lari daripada continuous graph dia. So macam mana? Adakah kita perlu ikut point sebiji-sebiji? Adakah kita perlu ikut point? Contoh saya lukis. Adakah kita betul tarik? Begini. Right? So tak perlu. Sebab apa? Sebab ini yang kita panggil sebagai anomalous point. Point yang terkecuali. During kita buat kita buat eksperimen, okay, mungkin ada bacaan-bacaan yang tak tepat yang kita perolehi. Okay. So itu yang boleh dibincangkan di dalam discussion. So macam mana plot graph yang betul? So kita tarik terus dapatkan continuous line. Okay. So graph yang betul adalah mengikut graph yang berwarna merah. Graph yang berwarna merah. So kalau ada soalan nanti, so untuk yang ini awak dah diberilah plot dia. So awak tinggal gariskan sahaja. Okay. So next exercise, a student studies the rate of decomposition of hydrogen peroxide. Okay. Hydrogen peroxide using the apparatus shown. The student uses 20 cm³ of 0.1 concentration hydrogen peroxide and 1.0 gram of manganese oxide. The student measures the volume of oxygen given off at a regular time interval until the reaction stops. A graph of the result is shown. Okay, so ini adalah graf yang terhasil lah. Ini adalah graf yang terhasil. So dia menggunakan shrink untuk collect gases. Okay, so when is the rate of reaction highest? Ketika bila rate reaction is the highest, yang paling tinggi. Macam saya beritahu awak tadi, kita bagi kepada 3 stage. Okay, the first stage, second, middle stage and the third stage. Okay, so the stage, the highest rate reaction is at the first stage. Okay, which is the initial. So rate of reaction highest at the initial stage. Okay, at the initial stage. Kalau ditanya why, because it has the steepest gradient. Okay, right? Again, the experiment is repeated by using higher temperature. Sketch the new graph and label with y. Okay, so kalau dia tanya ni, dia gunakan higher temperature. Okay, so saya tahu, saya pasti dan saya yakin awak dah belajar dah sebelum ini factor that affect the rate of reaction. Walaupun kita tak sentuh lagi kejap lagi. Okay, the higher temperature will produce a higher rate of reaction. So bila produce higher rate of reaction, okay, higher temperature produce higher rate of reaction. Okay. So higher rate of reaction, graph dia mesti di atas ataupun di bawah. Mestilah graph dia di bawah. Di atas. Graph dia mesti di okay. Graph yang di atas ni adalah graph higher rate of reaction. Okay. Ni lower rate of reaction. Alright. So graf yang kita perlu draw adalah graf di, dan jangan lupa untuk label it with y. Tandakan dengan y. Tanda. So biasa 2 markah lah ni. Awak kena lukis graf satu, kena tandakan satu. So kalau tak tanda, hilang 1 markah. Kalau 1 markah, awak lukis, okay, mungkin betul, awak lukis betul, tapi tak ada tanda, tak label dengan y, tak dapat markah nanti. Okay. Right.
So kita dah habis dah untuk part analyze the graph. Okay, analyzing graph. So kita masuk seterusnya kepada collision theory. So can we control a chemical reaction? So macam biasa saya tunjuk awak ni a massive explosion, okay, of a nuclear bomb. Okay. So bolehkah kita control chemical reaction? Ya, boleh. Okay, buktinya apa? Kalau tak, sekarang dah berlaku letupan di mana-mana. Sebab apa? We cannot control the nuclear reaction. Okay. So sekarang pun kita boleh control nuclear reaction. Nak meletup kat mana, pukul berapa meletup, tarikh bila pun boleh control. Okay. So itu adalah extra yang kita pergi. So yang basic knowledge berkenaan dengan how can we control a chemical reaction, ada beberapa faktor yang kita boleh control chemical reaction. Okay. So contoh macam okay, collision theory. Okay. Sebab tu munculnya collision theory. Sebab tu munculnya collision theory. Saya beri awak satu analogi. Okay. Katakan chemical reaction. Okay, chemical reaction ni sama seperti kemalangan. Macam mana boleh berlaku kemalangan? Okay, apabila berlaku pelanggaran. Betul? Okay. Macam mana boleh berlaku kemalangan apabila berlaku pelanggaran? Macam mana kita nak kurangkan kemalangan dengan mengurangkan pelanggaran? Macam mana kita nak tinggikan kemalangan dengan tinggikan pelanggaran? Okay. So semakin tinggi pelanggaran, semakin tinggi kemalangan. Okay. So terbukti bahawa ketika perayaan kemalangan tinggi. Sebab apa? Pelanggaran tinggi. So macam mana kita nak kurangkan kemalangan? Adakah kita mengurangkan perayaan? Okay. Okay, tak So macam mana kita nak kurangkan kemalangan dengan mengurangkan pelanggaran? Macam mana nak kurangkan pelanggaran dengan mengurangkan kenderaan? Macam mana nak kurangkan kenderaan? Banyaklah cara dia. Carpooling, berkongsi kenderaan, okay, kenderaan awam dan lain-lain. Begitu juga untuk chemical reaction. Kalau dua benda tidak bertembung antara satu sama lain, adakah chemical reaction berlaku? Tidak, chemical reaction tidak akan berlaku. So macam mana kita nak control chemical reaction? Kalau kita nak menghasilkan higher rate of reaction, contoh rate of reaction. Okay. Contoh kita nak produce higher rate of reaction. Okay. So kita kena produce higher frequency of collision. Okay. So macam mana kita nak produce higher frequency of collision? Okay. Dengan kita increase number of particle. Okay. Macam tadi, semakin banyak kereta yang berlanggar, semakin banyak kemalangan. Semakin banyak number of particles, semakin banyak frequency of collision, semakin tinggi rate of reaction. Lagi kita nak apa? Speed of particle. Okay. Macam kenderaan tadi. Kalau kenderaan laju, kalau kenderaan slow kan, slow 10 km sejam, ada tak pelanggaran? Tak ada pelanggaran. Tapi bila kenderaan laju, ada tak kemalangan? Ada kemalangan. Sebab apa? Sebab dia berlanggar antara satu sama lain. Speed of particle. Okay, faktor-faktor inilah yang kita nak control. Increase the number of particle ni. Kita nak control apa ni? Ini yang kita panggil sebagai concentration. Speed of particle. Speed of particle ni kita nak control apa? Kita nak control energy dia. Kinetic energy of particles. Okay. Dan ini semua ni kita panggil sebagai collision theory ataupun kinetic theory of particle. Kinetic theory of particle. Nanti kita cuba jawab soalan sama-sama sebab soalan ni sangat popular. Okay, sebab soalan ni sangat popular. Nanti ada soalan, nanti kita cuba jawab sama-sama. Okay, so collision theory inilah saya beritahu tadi, higher rate of reaction dengan control frequency of reactive collision, dan juga kita control lower activation energy, di mana faktor yang menyebabkan dia higher frequency energy adalah
factor of total surface area, concentration, temperature and light sensitivity. Okay, light sensitivity sebenarnya tak termasuk sebenarnya. Light sensitivity adalah yang asing. Ini saya betulkan. Light sensitivity. Alright. Okay, sebab light sensitivity adalah untuk chemical reaction yang tertentu sahaja. Tak semua chemical reaction memerlukan light sensitivity. Okay. Alright. So kita perlu tahu the factor dan kita kena tahu dia punya explanation. Macam mana kita nak explain, macam mana factor tu boleh menyebabkan higher frequency of effective pollution. Okay. So kita tengok each factor. For example, the first factor. Okay, for example, the first factor. Alright. Factor that affect the rate of reaction, first factor is catalyst. Okay, first factor is catalyst. Okay, definition of catalyst: a substance that speed up a reaction but remain chemically unchanged at the end of reaction. Okay, a substance that speed up a chemical reaction but remain chemically unchanged at the end of reaction. Maksudnya, catalyst does not participate in chemical reaction. It only speed up the chemical reaction. Dia hanya mempercepatkan sahaja chemical reaction. Alright. So factor by using catalyst. Okay. So we know that catalyst will increase the rate of reaction. Okay. By using a catalyst in a chemical reaction. By using a catalyst in a chemical reaction, it will higher the rate of reaction. Okay, dia akan meningkatkan rate of reaction ataupun jumlah catalyst yang banyak. Okay, contoh eksperimen 1, okay, using 1 gram of catalyst. Okay, eksperimen 2 using 2 gram of catalyst. Right. So semakin banyak nilai catalyst yang kita gunakan, semakin tinggi rate of reaction pun sama juga. Different amount of catalyst will also affect the different result of rate of reaction. So it will produce higher rate of reaction. Okay. Right. Okay. So explanation. So catalyst will lower the activation energy of a chemical reaction. Catalyst will lower the activation energy of a chemical reaction. What is meant by activation energy? Okay. Example, okay, of activation energy. This is the activation energy. Apa itu activation energy? A minimum energy required for a chemical reaction to happen. A minimum energy required for a chemical reaction to happen. Okay. Particles ni, dia move in. Okay, dia contoh macam gas, dia move random, betul? Okay. So kalau dia ada energy, dia akan bergerak. Okay. Kalau dia ada energy, dia akan bergerak. Kalau dia tak ada energy, dia akan stay, dia akan stay di tempat dia. Okay. So untuk chemical reaction berlaku, dia mesti ada minimum energy bergerak untuk berlanggar dengan particles yang lain. Itu yang kita panggil sebagai activation energy. Dan activation energy ini, okay, apabila kita menggunakan catalyst, okay, apabila kita gunakan catalyst, so it will lower the activation energy. So this is the normal activation energy yang awak nampak ni, yang saya colourkan warna merah, itu adalah normal activation energy. When we use catalyst, so what happen to the reactant? It will easily overcome the activation energy dan dia akan mudah untuk berlaku chemical reaction lah. Okay. So macam kenderaan lah, kereta lah. Kereta nak naik bukit dengan nak naik bukit yang lebih tinggi kan. Contoh kereta, bayangkan kereta awak ni. Right, ni kereta nak naik bukit yang tinggi dengan naik bukit yang rendah, mana yang perlu guna banyak minyak? Guna naik bukit yang lagi tinggi lah berbanding kereta, bukit yang rendah. Okay, itu adalah activation energy. Alright. So bila kita guna catalyst, dia akan rendahlah dia punya activation energy. Okay. So awak kena tahu dia punya factor dan juga explanation. Nanti baru awak boleh explain untuk kinetic theory of particle ataupun collision theory. Okay.
So penting ni kalau dia minta explain your answer in terms of kinetic theory of particle. Factor explanation, kemudian nanti kita akan tengok ayat yang seterusnya. Okay. So the second factor is the factor of catalyst. Okay, factor of catalyst. Contoh reaction between calcium carbonate. Reaction between calcium carbonate and hydrochloric acid. It will produce carbon dioxide. The catalyst used is copper 2 sulfate. Okay. So graf yang mana yang menggunakan catalyst, graf yang mana tidak menggunakan catalyst. Graf yang menggunakan catalyst adalah graf nombor. So this graph using catalyst. This graph is not used. Okay. Non-catalyst. Right. Okay. Sebab apa? Yang ini high rate of reaction. Right, high rate of reaction. Sebab apa? More steeper gradient. Okay. Alright. So we move to the next factor. Okay, we move to the next factor, factor of total surface area ataupun dikenali sebagai factor of size. Yang ni saya suka bagi contoh dekat anak murid saya. Bagi contoh apa? Korang kan dah lama tak makan DS kan? So masing-masing kalau makan DS, kakak DS. So lauk biasa makan lauk apa? Lauk. Biasa ada lauk ni lah. Kari daging. Kari daging. For non-Muslim yang vegetarian tak makanlah kari daging. So dalam kari daging biasa ada apa? Ada kentang, betul? Ada kentang. So biasa kentang tu awak makan, awak tak makan sebiji kentang. Awak akan makan sebiji yang dipotong 1/4 kentang. So awak rasa kenapa IGCSE tu dia bagi awak 1/4 kentang, tak bagi sebiji kentang. Okay, sebab kentang tu mahal kan. So sepotong 4 bagilah, kalau tak merasa kawan awak. Tak adalah sebab dia potong 4 sebab nak bagi cepat masak kan. Dia nak bagi cepat masak, so dia potong 4. Lagi kecil kentang itu dipotong, lagi cepat kentang tu akan masak. So tak pernah lagi jumpa orang masukkan seketul kentang, sebiji kentang tu di dalam masakan. Okay. That's why dipotong-potong bagi cepat masak. Itulah yang kita boleh kaitkan dengan total surface area. So factor of total surface area, the higher the total surface area, it will give a higher rate of reaction. Ataupun awak boleh gunakan the smaller the size, okay, the higher the rate of reaction. Okay, so explanation why this has happened. The greater the surface area, the more particles they are available to react. Okay, the greater the surface area, the more particles they are available to react. Right? So this is the example of graph for total surface area. Okay, graph dia yang mana? CaCO3. Contoh CaCO3 yang kita gunakan ni ada dua. Okay, granule ataupun powder. Okay, powder. So yang mana adalah granule, yang mana powder? Untuk graf di bawah ni, graf 1 dan juga graf 2. So yang powder adalah graf di atas. Okay, powder. Okay, yang bawah tu adalah granule. Sebab apa? Powder adalah higher total surface area or smaller size of reactant. Okay, will have higher rate of reaction. Okay. Apa tadi? Higher rate of reaction powder. Okay. Right? Okay. So we move to the next factor, factor that affect the rate of reaction, which is factor of concentration. Right? So the higher the concentration will give a higher rate of reaction. A higher concentration will give a higher rate of reaction. Okay, explanation. This is due to the higher number of particles per unit volume. Okay, higher number of particles per unit volume. Awak biasa pergi dekat pasar malam kan? Siapa yang pernah melalui zaman-zaman pasar malam kan? Maklumlah dah 2 tahun tak pergi pasar malam kan? Okay, awak pergi ke kedai A dan juga ke kedai B. Minum air di kedai A dan minum air di kedai B.
volume dia sama sahaja. Volume dia sama sahaja. Volume berapa ni? 10 ml contoh. 10 ml banyak betul awak minum 10 ml. Okey. Okey, 10 ml. Air di kedai A dengan kuantiti air yang sama, okey. A ni dia air dia manis. Manis sangat-sangat. Yang ni tak manis. Kenapa yang ni manis? Kenapa A manis? Sebab dalam ni banyak particles of sugar. A lot of particles of sugar. B ni sikit je particles of sugar. Okay. Alright. Volume yang sama tetapi number of particles yang berbeza. Which one is higher concentration? A higher concentration. Higher concentration. Okay. Higher concentration means number of particle per unit volume. Higher number of particles per unit volume. Okay. Lower concentration means lower number of particles per unit volume. Okay. So this is the example of factor of concentration. Okay. Let's say we set calcium carbonate as the limiting reactant. Okay. So we use lower concentration. Sorry. Saya bagi nilai terus lah. We use 1.0 mol dm -3 and 0.5 mol dm -3. Okay. So graf dia yang mana? 1.0 yang mana? Ini graf 1, graf 2. Okay, 1.0, 0.5. Yang bawah ni adalah graf untuk 0.5. Okay, sebab concentration dia adalah kurang. Okay, so kurang concentration means lower rate of reaction. Higher concentration means higher rate of reaction. Okay. Higher rate of reaction adalah graf yang di atas. Graf yang tipe, the most tipe graf. Graf yang lebih condong. Okay. Right. Okay. The next factor is factor of temperature. Factor of temperature. Okay. Factor of temperature. Higher temperature will give higher rate of reaction and vice versa. Lower temperature will give lower rate of reaction. Okay. So explanation for factor of temperature. Due to the higher kinetic energy of particle. The higher the temperature, the higher the energy of, the higher the kinetic energy of particle. Okay, the higher the temperature, the higher the kinetic energy of particle. Sebab apa? Sebab energy adalah in form of heat. Okay, energy in form of heat. Sama juga seperti air. Bila air awak panaskan, kan? Bila air awak panaskan, heat. So what happen to this water? It will boil. When it boils, it will evap. Okay, partikel ni tak akan senang duduk bila kita panaskan. Dia akan evap. So bila dia evap, disebabkan oleh higher kinetic energy lah. Okay, so bila dia bergerak dengan laju, so dia senang untuk berlanggar antara satu sama and easily to collide. So it will increase the frequency of collision between particles. Right? So for example, for this reaction between calcium carbonate and hydrochloric acid, if I use different temperature of acid, okay, I use 24 degrees Celsius of acid and 50 degrees Celsius of acid, okay, so dia akan menghasilkan graf yang berbeza. Okay, 50 degrees Celsius dia akan menghasilkan pada graf nombor 1, 50 degrees Celsius. Okay, 24 degree Celsius dia akan menghasilkan pada graf nombor 2, di mana 50 degree Celsius adalah more high rate of reaction. Okay, alright. So yang ini adalah low rate of reaction. Alright. Okay, so kena ingat ni factor explanation.
factor explanation. Sebab dia akan membantu awak nanti untuk form satu ayat dalam soalan nanti. Nanti kita tengok soalan apa yang diberikan. Okay. So the last factor is the light sensitivity. So ini adalah untuk special for IGCSE lah. Okay. So light sensitivity. So certain chemical reaction dia memerlukan light sensitivity. For example, yang paling mudah yang awak pernah jumpa dalam biologi adalah apa kita panggil photosynthesis. Photosynthesis, the production of glucose, the production of food in plants. Okay. So menghasilkan glucose. Ini menghasilkan glucose. Okay. Right. So ni kurang UV. Kita perlukan UV. So photosynthesis. So kalau kita tengok kat sini pada graf dia, volume of oxygen per day, intensity of light, the increase in intensity of light increase the volume of oxygen. Okay. So kalau awak tengok kat sini, increase the volume of light, increase the intensity of light, increase the volume of oxygen. Okay. The higher the light, the higher the volume of oxygen produce. Untuk ini tidak termasuk di dalam collision theory. Ini tiada di explanation pada collision theory. Okay. Baik, so macam mana kita nak explain collision theory? Apa itu collision theory? Collision theory, okay. Rules number 1. Okay. The particle of the reacting need to touch to enable the formation of breaking of the bond for a reaction to happen. Ni macam saya cerita tadi lah. Berlaku pelanggaran barulah berlaku chemical reaction. Collision of particle of a reacting substance need to achieve a certain minimum energy, which is activation energy, in order to produce a chemical reaction. Okay, macam saya beritahu tadi, reactant perlu melepasi sesuatu activation energy. Okay. Particle that collide also need to have the correct orientation of collision. Okay, mestilah berlanggar dalam kedudukan yang betul. Barulah tindak balas itu akan berlaku. For example, untuk part yang 3 ini saya nak explain. For example, HCl. Okay, HCl. Right, react with contoh fluorine. Okay, react with fluorine, F2. So kita bagi contoh lain lah. Okay. Contoh CaC H HCl react with Mg, okay, magnesium. So collision mestilah berlaku antara magnesium and fluorine. Okay. So kalau magnesium Mg berlanggar dengan hidrogen, tindak balas tidak akan berlaku. Okay, kenapa? Sebab Mg mestilah berlanggar dengan Cl untuk menghasilkan MgCl2. Okay. Pelanggaran itu mestilah pada kedudukan yang betul. Tak boleh Mg dia collide with hydrogen, okay, to produce MgH, tak boleh. So kita kena Mg kena berlanggar dengan Cl untuk menghasilkan MgCl2. Right? So barulah kita boleh dapat, ini kita panggil sebagai higher frequency of effective collision. So kita nak control dia melalui apa? Melalui pelanggaran tadilah. Kita perlu perbanyakkan pelanggaran. Banyakkan pelanggaran barulah banyak chemical reaction. Bila banyak chemical reaction barulah higher rate of reaction. Okay. So this is how we explain in terms of kinetic theory of particle or collision theory. Okay, soalan biasa tanya ni. Okay, in terms of kinetic theory of particle, explain your answer. In terms of collision theory, explain your answer. Okay, so higher rate of reaction. Okay, higher rate of reaction kita nak control apa? Kita nak control higher frequency of reactive collision, okay, ataupun lower activation energy. Alright, so contoh kita pilih factor satu tadi, factor. First factor apa? Contoh kita ambil temperature
Contoh kita ambil temperature. Okay, kita ambil temperature. Okay, increase in temperature okay, explanation dia apa tadi? Will increase the kinetic energy of particle. Okay. Increase in temperature will increase the kinetic energy of particle. So it will also increase the frequency of effective collision. It will produce a higher rate of reaction. Okay, boleh? So kita ambil satu contoh lagi. Okay, number 2, size. Concentration. Okay, increase in concentration okay, will increase the rate of reaction okay. Why? Because increase in concentration, it will increase the number of particle per unit volume. Okay. So when the number of particle per unit volume is increased, so it will have a higher frequency of effective collision and it will have higher rate of reaction. Okay, that's how we explain, okay, in terms of collision theory and in terms of kinetic theory of particle. Right? So we go to exercise, okay? Go to the next exercise. A student study the rate of decomposition. A student study the rate of decomposition of hydrogen peroxide using the apparatus shown. The student uses 20 centimeter cube of 0.1 concentration of hydrogen peroxide and 1.0 gram of manganese oxide. The student measure the volume of oxygen given at regular time interval until reaction stops. A graph of the reaction is shown. Okay, so ini adalah graph dia. Yang biasa, continuous graph. Okay, a continuous graph. Okay. Alright. So suggest one method of increasing the rate of reaction using the same amount of hydrogen peroxide and manganese oxide. Explain in terms of kinetic theory of particle for your answer. So soalan dia apa? Soalan dia minta awak suggest one method increase the rate of reaction. Eksperimen ini memang menggunakan catalyst. Okay. So factor tadi ada berapa? Factor ada 1, 2, 3, 4, 5. Factor of temperature. Factor of concentration. Factor of catalyst. Okay, factor of size. Factor of light sensitivity. So kita nak gunakan yang mana? Yang dah digunakan dalam eksperimen ini adalah factor of catalyst. So kita tak boleh nak tambah lagi catalyst. So kita boleh pilih antara 4 ini. So light sensitivity tak apa, kita tak boleh nak gunakan. Sebab apa? Sebab eksperimen ini tak menggunakan light sensitivity. So kita boleh pilih antara 1, 2, 4. Awak boleh pilih antara ketiga-tiga ini. 1, 2 dan juga 4. Boleh pilih yang mana. Dan awak kena ingat, awak kena explain in terms of kinetic theory of particle. Okay. So nak pilih yang mana? Contoh pilih temperature. Okay. Increase the temperature.
Okay. So explain your answer. Increase, ayat yang pertama, increase the temperature will increase the kinetic energy of particle. Okay. Thus, the collision, the frequency effective frequency or the frequency effective collision will increase. Okay. Last, it will produce higher rate of reaction. Right? So biasa soalan begini 3 markah lah. Soalan begini biasa 3 markah. Okay. 1 markah. So antara 2 lah. Okay, awak akan dapat markah. Okay. Baik. So kita dah habis part untuk rate of reaction. Okay, kita dah habis part untuk rate of reaction. So kita masuk pula untuk part reversible reaction. So hopefully apa yang kita sentuh tadi dapat membantu awak untuk menjawab paper 4 dan paper 6 untuk mock IG awak nanti, insyaAllah. Okay, so apa-apa nanti masalah nanti boleh tengok balik video yang dirakam ataupun boleh tanya balik ke cikgu awak, ataupun kalau nak cepat dapat jawapan nanti awak boleh tanya dalam sesi Q&A di dalam button Q&A tu lah, awak boleh tekan, boleh type terus. Okay, so kita pergi terus kepada reversible reaction untuk part reversible reaction. So ada lagi satu topik lagi last sekali, iaitu topik redox. Okay, so untuk reversible reaction, okay, so kita tengok dulu definition of reversible reaction. Reversible reaction ni ada 2 okay. Non-equilibrium and equilibrium. Okay. Non-equilibrium and equilibrium. Okay, apa beza non-equilibrium dan apa beza equilibrium? Okay, kita tengok dulu definition of reversible. A reaction in which the product can react together to reform the original reactant. Okay, maksudnya tindak balas itu boleh berbalik A plus B to produce C plus D. Dan tindak balas ini boleh produce balik A plus B. Okay, maksudnya dia boleh bertindak balas semula. Okay, equilibrium. Apa itu equilibrium? In a reversible reaction, the point where the forward and backward reaction are taking place at the same time. Untuk reversible reaction, tindak balas ini boleh terjadi sekali saja. Untuk setiap tindak balas, dia boleh terjadi sekali saja dalam masa yang sama. A plus B jadi C plus B. C plus D. Okay. Kemudian, kalau C plus D nak jadi A plus B, semua C plus D ni akan jadi A plus B. Berbeza untuk equilibrium. Okay. Untuk equilibrium, saya akan explain dalam bentuk gambar rajah ini. Okay. Reversible reaction for a non-equilibrium. Ini for a non-equilibrium. For a non-equilibrium. For example, anhydrous. Okay, anhydrous copper to sulfate. Copper to sulfate yang kontang, yang tak ada air. Warna dia warna apa? Warna dia warna putih. So anhydrous copper to sulfate, kalau dia react dengan air, dia bukan react lah. Dia absorb water. Absorb water, dia akan jadi hydrated copper to sulfate. Semua sekali akan jadi copper to sulfate, hydrated copper to sulfate. Bukan separuh-separuh. Separuh warna putih, separuh warna biru. Tak. Semua sekali akan jadi warna biru. Okay. So
apabila dia nak jadi balik copper to sulfate, so what happen? Okay, kita panaskan dia, so dia akan jadi totally jadi copper to anhydrous copper to sulfate. Dia akan jadi semula. Dia tak boleh separuh. Tindak balas itu akan berlaku sekali saja. Right? So this is for the non-equilibrium. For equilibrium, okay, for reversible reaction that follow equilibrium rules, okay. So equilibrium dia ada dia punya states dia, ada rules dia, okay. Rules number 1, must in a closed system. Dia mesti dalam sistem yang tertutup. Dia tak boleh open dekat room, dekat kelas, dekat hall, tak boleh. Okay, dia mesti dalam closed system. Dia mesti dalam satu container yang tertutup. Okay, dynamic equilibrium. Okay, rate of formation of product and rate of formation of reactant adalah sama. Okay. Number 3, concentration of product or reactant does not change. Maksudnya nilai produk dan juga nilai reactant tak akan berubah. Maksudnya dia akan kekal sama. And number 4, can be approached from either direction. Okay. So saya akan explain satu persatu. Right. So equilibrium, for example, the production of hydrogen iodide. This is hydrogen and iodine. To produce hydrogen iodide, you must react hydrogen with iodine. Okay. So let's say you let this to be the reactant. Okay, ini adalah reactant, bahan tindak balas. Okay, bahan tindak balas. For example, hydrogen kita ada 3. Okay, hydrogen kita ada 3. Iodine kita ada 3 juga. 1, 2, 3. Oh, 3, 4 lah. 4. Okay. Ada 4. So what happen for an equilibrium? Okay. Ketiga-tiga komponen ini mesti ada. Okay. Ketiga-tiga komponen ini mesti ada. Komponen apa? Komponen of hydrogen, komponen of iodine, komponen of hydrogen iodide. Ketiga-tiga ini kena ada dan juga balance. Okay, dia tak semestinya balance tapi saya nak bagi awak mudah faham, dia mesti balance. Okay, for example, kita ada 3, kita bagi 2. Kita ada 4. Kita ada 4, kita bagi 2. Separuh react, separuh remain. Siapa remain? Iodine remain. Okay. Iodine remain, hydrogen remain. Okay. Iodine remain, hydrogen remain. Okay. Dan ada hydrogen iodide. Hydrogen iodide warna biru. Warna biru. Jadi apa? Jadi inilah hydrogen iodide. Okay. Alright. So asalnya hydrogen ada berapa? Hydrogen ada 4. Iodine ada berapa? Iodine ada 4. Hydrogen iodide ada berapa? Hydrogen iodide ada 0. Okay, tapi bila dia reach equilibrium, so what happen to hydrogen? Become 2, iodine become 2, hydrogen iodide become 2. So ini kita panggil sebagai equilibrium. Okay. Dia sebenarnya bukan kekal begini. Tindak balas itu sentiasa berlaku. Okay. So dia rolling macam tu lah. Tindak balas itu sentiasa berlaku. Ataupun awak nak approach, jadikan hydrogen iodide ini sebagai reactant. Awak nak jadikan dia sebagai reactant. Okay. Boleh nak jadikan dia sebagai reactant. Contoh, kita bermula dengan 3 molecules, 3 molecules of hydrogen iodide. 3 molecules of hydrogen iodide. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. So what happen? Dia akan menghasilkan produk yang sama. Inilah produk yang terhasil. Dan ini yang kita panggil sebagai equilibrium. Equilibrium ni mesti mematuhi keempat-empat. Dan adakah dia akan kekal begini? Ya, reaktan dan juga produk ini akan kekal begini sehinggalah hari kiamat. Okay? Unless there is a factor that disturb the equilibrium. Ada faktor yang disturb the equilibrium.
Okay. Apakah faktor-faktor yang disturb the equilibrium? Ada faktor, apa faktor yang disturb equilibrium tu? Okay. So faktor yang disturb equilibrium yang mengganggu kestabilan, dia sebenarnya dalam keadaan stable, dia dalam keadaan stable. Dia dalam keadaan yang stable. So apa yang menyebabkan kestabilan itu diganggu? Ada beberapa perkara yang mengganggu kestabilan itu. Perkara yang pertama adalah changing in concentration. Okay, changing in concentration. Perkara kedua adalah changing the pressure. Perkara yang ketiga adalah changing the temperature. Okay. So ketiga-tiga ini akan menyebabkan kestabilan equilibrium itu terganggu. Apabila equilibrium terganggu, it will adjust the system to reach the equilibrium. Dia akan cuba adjust. Okay. Dia cuba adjust. Macam awak lah kan, tak selesa duduk, cuba duduk. Sengit kanan sikit, sengit ke kiri sikit, sengit ke depan sikit, sengit ke belakang sikit. Supaya apa? Supaya awak selesa. Apabila awak selesa, tak ada orang ganggu, awak akan kekal begitu sehinggalah bila-bila lah kalau awak selesa. Okay. So, untuk changing in concentration. Okay. Changing in concentration. Cuba tengok latihan dia berkenaan dengan apa. Increase in pressure. Okay. Increase in pressure. Increase in pressure. Contohlah tadi saya bagi ni H2 gas plus I2 gas produce H. Okay. For example, changing in pressure. PSP, tahu tak PSP tu apa? PSP tu adalah pusat sumber pendidikan kan. Okay, lama sangat tak balik maktab kan. Saya tahu awak rindu nak bersekolah, rindu nak duduk asrama, rindu nak makan makanan DS. Tapi apakan daya. InsyaAllah bulan 10 nanti siapa yang ambil IG nanti akan balik semula ke maktab. PSP tu PSP tu apa? PSP. Pressure shift pressure. Okay. So contoh. Higher pressure. Anak panah tu menandakan apa? Menandakan higher. Okay. Menandakan higher. Okay. Menandakan higher. Higher pressure, okay, the equilibrium will shift to a lower pressure. Okay. Higher pressure, the equilibrium will shift to lower pressure. Pressure ni berkenaan dengan apa? Pressure ni berkenaan dengan number particle of gases. Okay. Number particle of gases. Maksudnya dia akan pergi ke lower number of particle gases. Okay. So higher pressure, it will shift to the lower number of particle gases. Okay. Contoh kita cuba buat soalan terus. Exercise. Ammonia is also made when ammonium carbonate decompose. Okay. So you are given a chemical equation. The reaction is reversible and can reach a position of equilibrium. State and explain. Awak kena state and explain the effect of increasing the pressure on the yield of ammonia in this reaction. Okay, state and explain effect of increasing the pressure. So equilibrium ini kita akan increase the pressure. Ni semua ni saya letakkan terlebih dahulu. Okay. Okay, pressure increase. Okay, pressure increase. Tadi apa? PSP, betul? PSP. Higher pressure. Okay, we shift to lower pressure. Lower pressure means lower number of particle of gas. Right? So reactant and product, mana lagi banyak number of particle of gases? Sini adalah solid, sini adalah gas,
Sini adalah gas. Sini adalah gas. Untuk reactant, berapa mole of gases? 0. Untuk produk, berapa mole of gases? 2 plus 1 plus 1 equal to 4. 4 mole of gases. 4 mole of gases. So equilibrium will shift to the lower number of particles. Will shift to the lower number of particles. Dia shift ke mana? Number of particles of gases. The equilibrium will shift to the left or reactant. Explain your answer. Why? Because a higher pressure will cause equilibrium to shift to lower number particles of gases. Right? Ini boleh 2 markah. Itu je. Okay. Baik. So itu adalah untuk in terms of pressure. In terms of concentration. RIP. RIP tu apa? Rest in peace kan? Okay. Changing of concentration. Changing of concentration. Okay. Saya klikkan ini. Okay. Changing in concentration. Tak ada apa pun ni Buat satu palang, buat macam seesaw. Buat macam seesaw. R tu apa? R tu adalah reactant. P tu apa? P tu adalah product. Okay. P tu adalah product. I ni apa? I tak ada apa. I tu equilibrium lah. I tu adalah equilibrium. Okay. R for reactant. P for product. P for product. Okay, ingat ayat ni. Okay, ingat ayat ni. Ingat ayat ni. Increase in reactant, increase in concentration of reactant, increase of concentration of reactant, equilibrium will shift to product. Okay. Increase in reactant, equilibrium, increase in concentration of reactant, equilibrium will shift to product. Okay. Then increase in concentration of product, the equilibrium will shift to reactant. Boleh? Increase in product, the equilibrium will shift to reactant. In terms of concentration, in terms of concentration. Okay. Let's say soalan nombor 2 ini. Okay. What happened to the equilibrium? What happened when mass of NH4 to CO3 increase? Okay. Soalan nombor 2. So apa yang berlaku kalau mass of ammonium carbonate is increased? Okay. So equilibrium will shift to right. Then shift to right. Why? Because okay, increase in concentration the equilibrium will shift
to a lower concentration of product. Alright. Okay, benar ya. Maaf, saya memang cantik sikit. Right. So itu adalah untuk changing concentration. Macam mana pula untuk temperature? So awak kena tahu, okay, awak kena tahu untuk setiap chemical reaction, okay, chemical reaction tu akan produce sama ada exothermic ataupun endothermic. Okay, exothermic ataupun endothermic. Example for this chemical reaction. Okay, example for this chemical reaction untuk decomposition of ammonium carbonate, okay. So dia tunjuk kat sini forward reaction is exothermic. The forward reaction is exothermic, means the reverse reaction is endothermic. Okay. The reverse reaction is endothermic. Alright. So untuk changing in temperature ni Ti N. Ti N tu apa Ti N? Saya clear dulu. Okay. Ti N tu apa Ti N? Temperature increase, equilibrium will shift to endothermic. Okay. Ti N. Temperature increase, equilibrium will shift to endothermic. Okay. For example, for this chemical reaction. Okay, for this chemical reaction. So what happen if I increase the equilibrium temperature? Okay, for this closed system, I increase the temperature. So what happen to the equilibrium? Okay, macam yang tadi saya cakap Ti N. Okay, so the equilibrium will shift to the endothermic. Okay, endothermic mana endothermic? Endothermic di sini. Okay, right. So the equilibrium will shift to the left. Okay, so equilibrium will shift to left. Okay, why? Because increase in temperature the equilibrium will shift to endothermic reaction. Okay, boleh? Alright. So kebiasaannya untuk soalan IGCSE dia akan tanya beginilah, increase in temperature, increase in concentration, okay, increase in pressure, so what happen to the equilibrium, dan awak kena bagi reason. Okay, itu adalah untuk part chemical reversible reaction, okay, more to equilibrium. Okay, alright. So the last topic for a chemical reaction is a redox reaction. Redox reaction ni adalah last topic kita lah. So hopefully boleh cepat habis lah sebelum pukul 10 ni. Okay. So a redox reaction. Before we go more for redox reaction, okay, we look for the definition of redox. Okay. We look for the definition of redox. What is redox? Redox reaction is the oxidation and reduction process occur at the same time. Apa pula oxidation and reduction tu? Okay, dah lah kena belajar pasal redox. Kena tahu pula oxidation and reduction. So one is oxidation and reduction. Okay, so at first sebelum kita pergi kepada redox, awak kena tahu redox ni adalah oxidation and reduction happen at same time, berlaku dalam serentak. So kita kena kenal oxidation and reduction. Oxidation and reduction apa pula? Oxidation and reduction itu kita boleh tentukan daripada 4 perkara ini.
in terms of oxygen, in terms of hydrogen, in terms of electron transfer, in terms of oxidation, tick. In terms of oxidation, tick. So ada 4 perkara ini boleh menentukan sama ada oxidation ataupun reduction. Macam kita lah, apa yang menentukan kita ni Malaysian. Okey, ada ciri-ciri dia. Ciri-ciri yang pertama apa? IC. Ciri-ciri yang kedua apa? Ada BCG. Ciri-ciri ketiga apa? Cucuk vaksin. Macam itulah yang menunjukkan kita ni Malaysian. Contoh. Okey. So in terms of oxygen, macam mana nak tentukan oxidation and reduction in terms of oxygen? Okay. If a chemical substance tu apa? Substance. Tak kisahlah dia element, compound, okay, molecule, right? Tak kisah. Okay. If a chemical substance gain oxygen, means it undergoes oxidation, right? If a chemical substance loss of oxygen, means it undergoes reduction. Okay. For example, for this chemical reaction, okay. So apa lagi yang awak perlu tahu? Komponen-komponen yang awak perlu tahu adalah siapa yang undergoes oxidation, siapa yang undergoes reduction, siapa undergoes oxidizing agent, siapa yang bertindak sebagai oxidizing agent, siapa yang bertindak sebagai reducing agent. Okay. Biasanya oxidizing agent ni adalah reducing agent. Reducing agent ni adalah substance yang undergoes oxidation dia adalah reducing agent. Substance yang undergoes reduction dia adalah oxidizing agent. Okay, so kena tahu keempat-empat ini. Okay, untuk menentukan daripada oxidation and reduction. Okay, for this part in terms of oxygen, so how do we determine whether it undergoes oxidation or reduction? Okay, we look for copper. Okay, copper. Alright. After the reaction happen, what happened to copper? Copper loss of oxygen. Okay. Loss of oxygen. So when copper loss of oxygen, what does that mean? That means that copper to oxide undergoes reduction. Kenapa reduction? Sebab dia kehilangan oksigen, betul? So secara tak langsung, bila dia undergo reduction, dia juga adalah oxidizing agent. Okay, alright. Boleh? Hydrogen. Cuba tengok hydrogen. Okay. Cuba tengok hydrogen. Hydrogen. And hydrogen. From hydrogen to water, H2O. So it gain oxygen. So what does it mean? Hydrogen undergoes oxidation. Okay, undergoes oxidation. Secara tak langsung dia juga adalah reducing agent. Tak langsung dia juga adalah reducing agent. Okay, boleh in terms of oxygen, boleh tentukan oxidation reduction dan juga boleh tentukan oxidizing agent dan juga reducing agent. So, persoalan kita, adakah ini redox reaction? Adakah ini redox reaction? Ya, ini adalah redox reaction. Why? Because oxidation and reduction occur at the same time. Oxidation reduction occur simultaneously. Okay, so ini adalah redox reaction lah. Redox reaction. Alright. So in terms of hydrogen, okay, in terms of hydrogen, okay, so the reaction between hydrogen iodide and bromine, okay, hydrogen iodide and bromine. In terms of hydrogen, okay, kita boleh katakan dia terbalik dengan oksigen. If a chemical substance gain hydrogen, okay, gain hydrogen, it undergoes reduction. Okay, if a chemical substance loss
hydrogen means it undergoes oxidation. Dia berlawanan dengan oksigen. Berlawan dengan oksigen. Right? So, sama juga tadi, awak kena tahu komponen ini oxidation, reduction, oxidizing agent and reducing agent. Okay. So, oxidation kalau dia undergo oxidation, dia adalah kalau dia undergo oxidation, dia adalah reducing agent. Okay. Kalau dia undergoes oxidation, dia adalah reducing agent. Kalau dia undergoes reduction, dia adalah oxidizing agent. Okay. So kita kenal pasti terlebih dahulu siapa yang gain hydrogen, siapa yang loss of hydrogen. So kita tengok dulu komponen pertama. Okay. Hydrogen iodide. Hydrogen iodide kita tengok dengan iodine. Kita tengok dengan iodine. Okay. So what happen to iodine? Iodine undergoes oxidation. Iodine undergoes oxidation. Why iodine undergoes oxidation? Because it lost hydrogen. It lost hydrogen. So bila dia lost hydrogen, so it undergoes oxidation. Okay, dan secara tak langsung dia juga adalah reducing agent. Okay, reducing agent. Itu adalah untuk iodine. Okay, sorry, untuk hydrogen iodide. Okay. So yang undergo oxidation adalah hydrogen iodide. Okay, hydrogen iodide. Untuk bromin pula. Untuk bromin. Ini bromin. Tarik sini lah. Tarik sini. Okay. Bromin undergoes apa? R2 undergoes reduction. Okay, why reduction? Because Br2 lost. Betul. Because Br2 gain in hydrogen. Secara tak langsung, Br2 juga bertindak sebagai oxidizing agent. Okay, oxidizing agent in terms of hydrogen. So persoalan dia, adakah tindak balas ini redox? Tindak balas redox. Ya, ini adalah tindak balas redox. Why? Because the oxidation and reduction occur simultaneously. Okay, berlaku serentak. Okay, boleh in terms of hydrogen. Okay, so kita teruskan. Ada dua lagi. In terms of electron transfer. In terms of electron transfer. Okay, part ini awak kena tahu untuk tahu untuk construct ionic equation. Okay, ionic equation. Alright, tahu untuk construct ionic equation. Macam mana nak buat ionic equation? Okay, first identify ionic compound. In liquid or aqueous. Okay, in liquid or aqueous. Okay, write in ionic form. 3. Simplify. Okay, so ada tiga benda ni. First, identify ionic compound in a liquid or aqueous. Number 2, write in ionic form. Pecahkan dia jadi ion. Number 3, simplify. Simplify tu awak kena simplify, awak kena potong mana yang sama. Okay, mana yang sama. Contoh saya bagi contoh. Okay, contoh ni. Mana ionic compound? Adakah ini ionic compound? Mg, adakah Mg ionic compound? Mg bukan ionic compound. Okay, ionic compound tu macam mana awak nak identify? Dia adalah
compound recombination between bonding between metals and non-metals. Adakah ini ionic compound? Ya, ini adalah ionic compound. Adakah ini ionic compound? Ya, ini adalah ionic compound in aqueous state. Dua-dua ni in aqueous state. So awak kena pecahkan dia dalam bentuk ion. Adakah ini ionic compound? Tidak, ini bukan ionic compound, ini adalah metals. So awak dah identify mana ionic compound in aqueous state or liquid state. So awak boleh pecahkan dia menjadi ion. Okay, mana yang bukan ionic compound, awak salin saja semula. Salin semula Mg plus, boleh pecahkan dia jadi Cu2 plus and SO4 minus plus Cu2 plus SO4 minus. So it will produce, ni sama juga pecahkan dia jadi Mg2 plus SO4 minus plus Mg2 plus SO4 minus plus Cu. Okay, dah habis ke? Belum habis lagi. So kita masih lagi tertinggal step 3. Step 3 apa? Simplify. Simplifykan dia. Potong mana yang sama. Okay, contoh Mg kat sini. Mg ni. Ada ke Mg kat sebelah ni? Yang sama sebiji? Tak ada. Ini Mg2 plus. Dia tak sama. So kita tak boleh nak potong. Contoh kat sini Cu2 plus. Ada ke Cu2 plus kat sini? Tak ada. Ini adalah Cu. So kita tak boleh nak potong. SO4 minus. Ada tak? Sama tak kat sini SO4 minus? Sama SO4 minus. So kita boleh potong. Okay. So boleh potong, kita potong. Kita potong. Tinggal apa? Salin balik. Mg tambah Cu2 plus to produce Mg2 plus Cu. Okay. So we look here for magnesium. For magnesium, cuba tengok untuk magnesium. Untuk magnesium, Mg, from Mg to Mg2 plus. From Mg to Mg2 plus. What happened to Mg? Mg lost 2 electron. Okay, ni awak kena buat half equation. Half equation. Mg lost 2 electron to produce Mg2 plus. So Mg produce Mg2 plus 2. So what does this mean? Okay, magnesium release 2 electron to produce, magnesium release 2 electron to produce magnesium ion. In terms of electron transfer, if the substances lost electron, it undergoes oxidation. If the substance gain electron, it undergoes reduction. So magnesium sekarang, magnesium dia lost ke gain electron? So magnesium sekarang dia lost electron. So kalau magnesium lost electron means dia undergoes oxidation. Secara tak langsung, magnesium juga bertindak sebagai reducing agent. Okay, ingat boleh buat ionic equation. Okay, bila dah dapat ionic equation, boleh pecahkan satu persatu menjadi half equation. Another half equation melibatkan apa? Copper. Another half equation. Ni copper. Tarik tak cukup panjang. Copper. From copper to ion. To copper. Right? Inilah. From copper to ion to copper. So what happened to copper? Okay. Copper. Macam mana boleh jadi copper atom? Dia gain 2 electron to form copper. Okay. Kat sini kita tahu copper gain 2 electron. So bila gain 2 electron means copper undergoes reduction. Okay. So dia undergoes reduction. So bila dia undergoes reduction, secara tak langsung dia adalah oxidizing agent. Okay. Alright. So copper undergoes reduction means oxidizing agent. So persoalannya, adakah tindak balas ini tindak balas redox? Adakah tindak balas ini tindak balas redox? Ya, dia adalah tindak balas redox. Why? Because
oxidation and reduction occur simultaneously. Dia berlaku serentak. Dia berlaku serentak. Okay, boleh In terms of electron transfer. In terms of oxidation state. In terms of oxidation state. Sama juga tadi seperti in terms of electron transfer, awak kena pecahkan terlebih dahulu kepada ionic equation. Pecahkan terlebih dahulu ionic equation. First rules apa? First rules. So awak kena cari ionic compound in aqueous and in oxidation state. Oxidation state. Okay. Right. Awak kena tahu dulu apa itu oxidation state. Awak kena tahu terlebih dahulu apa itu oxidation state. Saya bagi yang simple saja untuk oxidation state. Okay. Apalah. Increase saya mention dulu Increase in oxidation state. Kita buat OT oxidation state. Dia undergoes oxidation. Okay. Decrease in oxidation state, it undergoes reduction. Increase in oxidation state, okay, it undergoes oxidation. Decrease in oxidation state, it undergoes reduction. Okay, apa itu oxidation state? Okay, oxidation state adalah, okay, contoh Mg2 plus 2 Mg. The oxidation number. Ini adalah oxidation number. From 2 plus to 0. From plus to 0. So this is mean So this mean it undergoes reduction. Okay, reduction. So macam mana nak determine oxidation state? Macam mana nak determine oxidation state? Right? So untuk ada beberapa rules untuk oxidation state. Okay. Okay. Untuk substance yang dalam keadaan elemental state. Okay. The oxidation is equal to 0. The oxidation number is equal to 0. Example of elemental state. Okay, dalam keadaan elemen saja, dia tak bergabung dengan substance-substance lain. Contoh hidrogen, oksigen, okay, lagi fluorine, iodine, okay. So the oxidation number is equal to 0. Lagi apa? Helium, okay. Ini adalah group 18 sebenarnya, krypton, okay. Krypton, argon, semua is equal to 0. Oxidation state untuk ion. Okay. Monoatomic ion. Okay. Monoatomic ion. Okay. Contoh monoatomic ion Br. Tadi monoatomic ion. Okay. Contoh Br minus. So dia punya oxidation state adalah negative 1. F minus equal to negative 1. Cu2 plus equal to plus 2. So ini adalah oxidation state dia. Okay, untuk monoatomic ion. Okay, cadangan saya untuk oxidation state in term of oxidation state. Alright. So awak kena pecahkan dia macam yang kita buat tadi, kita pecahkan kepada ionic compound. Kita pecahkan kepada ionic equation. Okay, ionic equation. Rule number 1 untuk pecahkan kepada ionic equation. Okay, kita buat apa? So kita kena cari dulu ionic compound dalam keadaan solid or aqueous. Okay, ini adalah ionic compound dalam keadaan aqueous ataupun solid. Lain-lain semua ada dalam keadaan elemental. Okay, so dalam keadaan elemental, oxidation state is equal to 0. So kita tak perlu pecahkan dia. Okay, so salin balik zinc, pecahkan dia jadi Cu2 plus dan juga SO4 2 minus. Okay, Cu2 plus SO4 2 minus to produce Zn2 plus
SO4 2 minus plus SO4 2 minus plus Cu. Okay. So mana yang sama kita kena simplify. Kita kena potong dia. Kita kena mudahkan, kita potong dia. Mana kita boleh potong? SO4 2 minus kita potong. SO4 2 minus kita potong. So yang lain akan remain. So zinc plus Cu2 plus to produce Zn2 plus Cu. Okay. So how to identify the oxidation and reduction? Tadi saya beritahu tadi apa? Increase in oxidation state means oxidation, decrease in oxidation state means reduction. So siapa kat sini increase in oxidation state? Kalau awak tengok zinc, so what happen to zinc? Zinc Zn2 plus. Okay, dia adalah elemental state tol, dalam keadaan elemen. So 0 to plus 2 means dia undergoes oxidation. Zinc undergoes oxidation. Okay, secara tak langsung dia juga adalah reducing agent. Okay. So untuk copper, okay, copper undergoes reduction. Copper kat sini awak nampak apa? Cu2 plus, okay, to Cu. So what happened to copper? From plus 2 to 0. So which means copper undergoes reduction. Dia tak langsung dia adalah oxidizing agent. Right? Okay. So adakah ini redox reaction? Ya, ini adalah redox reaction. Why? Because the oxidation and reduction occur simultaneously. Okay. Fully tak ada masalah. Okay, so kita cuba jawab latihan sama-sama. Okay, kita cuba jawab latihan sama-sama. Chemical reaction, redox reaction, exercise. When chlorine gas is bubbled through an aqueous solution of potassium iodide, a redox reaction take place. Okay, state the color change expected in this reaction. You are given an ionic equation, I minus plus Cl2 produce I2 plus 2Cl minus. State the color change expected in this reaction. So dia melibatkan apa sebenarnya? Okay, dia melibatkan iodide salt. Okay. Okay. Contoh dalam conical flask ini, dalam ini ada iodide ion. Iodide ion warna apa? Warna color. Okay, colorless. So kita isikan dengan chlorine Cl2. So what happen? Displacement reaction occur. So final product ada dalam ni apa? Dia akan ada iodine water. Iodine water warna apa? At first iodide ion colorless. Okay. Tidak berwarna. Okay. At the end of the reaction, so apa yang kita dapati ada iodine water dalam tu. So iodine water warna apa? Warna brown. So before it start colorless, after the reaction and color is brown color. So okay, kalau awak tengok kat sini dia dah bagi ionic equation. Dah lega. Identify the reducing agent in this reaction. So you need to explain your answer. Berapa markah? 2 markah. Okay. Right. So identify the reducing agent. Reducing agent dia mesti undergoes oxidation. Macam nak tentukan dia oxidation or reduction, ada 4 cara. Cara dia apa tadi? In terms of oxygen, in terms of hydrogen, in terms of electron, ataupun in terms of oxidation state. Okay, so awak nak pilih yang mana?
Oksigen, hidrogen tak ada langsung ditunjukkan di situ. In terms of electron ataupun in terms of oxidation state. Okay, in terms of oxidation state. Awak boleh tengok kat sini, oxidation state. So for iodide, from I minus to I2. So the oxidation state change from -1 to 0. Okay. So ini dia oxidation ataupun reduction. Okay. So we know that iodide ion undergoes oxidation. Okay. So jawapan dia adalah I minus ion. Iodide ion. So you need to explain why iodide ion undergoes oxidation. This is because iodide ion increase in iodide ion increase in oxidation number from -1 to 0. Okay. Boleh Right. So biasa soalan untuk IG ni dia tanya perihal untuk redox adalah oxidation number, oxidation, reduction, reducing agent, oxidizing agent. Okay. Itu insyaAllah awak mahir ke empat-empat ni, awak boleh cari empat ini insyaAllah. Okay. Dan ini adalah redox reaction. Untuk tindak balas ni, ini adalah redox reaction. Kalau ada redox, kalau ada oxidation, mesti ada reduction. Kalau ada reduction, mesti ada oxidation. Kalau ada salah satu, mesti semua tu adalah redox reaction. Okay. So another exercise. Okay. Aqueous potassium iodide react with aqueous copper 2 sulfate to produce iodine. Okay. Right. Deduce the charge on the copper ion in CuI. Okay. Ini. Right. CuI. So awak tahu, okay, ni tambahan untuk neutral atom, okay, untuk neutral atom, for neutral atom, okay, oxidation state okay, untuk neutral atom, oxidation state dia adalah the sum of the ion. Of the ion. Okay. For example, CuI. Belum habis lagi. Tak sabar betul dia nak habis. CuI kan. Okay, CuI. Okay. Is equal to oxidation state dia adalah equal to 0. Okay. So awak tahu iodide ion oxidation state dia adalah -1. Okay. So kita nak cari oxidation state untuk copper berapa. Okay. So oxidation state untuk copper sekarang total dia adalah 0, equal to 0. Iodide ion kita tahu ada berapa atom iodide kat sini? Ada 1. 1 darab -1 campur untuk copper. Ada berapa atom copper kat sini? Ada 1 juga. So 1 darab X. Kita tak tahu berapa oxidation state of copper. So kita nak cari oxidation state untuk copper adalah X is equal to X minus 1 equal to 0. So copper dia punya oxidation state adalah X is equal to positive 1. Right? So awak jarang jumpa copper dia punya oxidation state 1. Okay, tapi untuk IG soalan dia berkemungkinan keluar macam ini. So jangan okay, awak kena mahirlah untuk kira juga untuk oxidation state. Right? So Cu is equal to positive 1. Okay, sebab soalan IG ni dia boleh katakan kibat juga. Okay, untuk paper 4 aras tinggi juga. Ada beberapa
ada berapa ni. Dia sebenarnya soalan ni direct tapi disebabkan jarang-jarang keluar sebab copper biasa awak jumpa +2, +3, tapi untuk kali ini dia tanya soalan, jawapan dia adalah +1. Tengok macam tak logik tapi memang kalau ikut stage of oxidation number of copper memang dia ikut turutan +1, +2, +3. Okay, sebab dia adalah transition metal. In terms of electron transfer, explain why copper is reduced in this reaction in terms of electron transfer. Kenapa copper reduce? Copper ni daripada Cu2+, dia dari Cu2+, dia jadi Cu+1. Okay, in terms of electron transfer, kenapa copper reduce? Because copper 2 ion gain 1 electron. Right? Identify the reducing agent. Reducing agent ni adalah oxidation process. Okay, oxidation process. Siapa undergoes oxidation? Kalau awak pecahkan dia menjadi anion, so awak tahu yang mengalami oxidation adalah from I-1 to I0. Okay, -1 to I2. Okay, so iodine ion act as the reducing agent. Iodine ion, okay, undergoes oxidation. Iodine ion undergoes oxidation. That means iodine ion is the reducing agent. Okay, right? So kalau ada apa-apa masalah nanti awak boleh rewind balik video ni. InsyaAllah harapnya dapat membantu awak untuk menjawab soalan IG dan juga mock IG. Okay, sepanjang tempoh 2 jam ini saja yang saya dapat bantu awak. InsyaAllah kalau nak lebih lagi, okay, boleh rujuk semula kepada guru-guru awak. Okay, boleh juga rujuk kepada saya semula. Boleh nanti kalau nak dapatkan kontak saya, boleh dapat kontak saya. Alright. Okay, ataupun emailkan saya lah. Emailkan pada saya. Okay. Alright. Boleh emailkan pada saya nanti. Okay, terima kasih banyak-banyak pada semua kerana hadir. Saya doakan awak semua mendapat keputusan cemerlang dalam IGCSE dan juga SPM pada tahun depan. Okay. Jadi itu saja daripada saya. Okay, saya kembalikan semula slot ini kepada pihak urustia. Terima kasih. Okay, terima kasih Cikgu Mohamad Idris, Mohamad Noor. Alhamdulillah banyak ilmu dan tips yang telah dikongsikan oleh Cikgu Mohamad Idris, Mohamad Noor sepanjang 2 jam kita bersama pada malam ini. Semoga dengan ilmu ini dapat membantu pelajar dalam menghadapi peperiksaan IGCSE 2021 nanti insya-Allah. Sebelum majlis bersurai, sukalah saya untuk mengingatkan kepada semua pelajar untuk mengisi link kehadiran dengan mengimbas QR code yang dipaparkan pada skrin. Link kehadiran juga akan dikongsi di ruangan Q&A dan akan dibuka sehingga jam 11 malam ini. Dengan mengisi borang kehadiran, para pelajar akan mendapat pautan link bagi skema jawapan kepada latihan dalam webinar ini. Sebelum majlis mengundur diri, kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan semoga kita berjumpa lagi insya-Allah.